Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So you guys, don't forget to subscribe. Jalan-jalan golok. Iya. Buka-buka sih. Kamu ngatik. Pai-pai golok. Kemana pula kita ni? So sekarang kita dekat apa ni? Cafe 90-an. Kenapa OOTD? 90-an cafe. Si kak, kak kerja lama dah. So, kita order ice strawberry cheesecake, sparkly soda dengan matcha. Sedap-sedap. Dah siap dekat cafe nak pergi ke pasar malam pula. Hei, tunggu, tunggu. Dah sampai dekat Teluk Kandang. Mari cari makan fast food pula. Lah. Kita dekat pasar malam. Borong. Siu, borong kau tu. Banyak yang buat balik kau. Siapa tu? Anak saudara, saudara. Anak saudara, saudara, anak buah, ya. Anak fruit. Anak monyet. Anak monyet. So kita dah siap dekat mana ni? Teluk Kandang, kita nak pergi ke Big C pula. Let's go to Big C. Ni dua orang. So kita dah sampai Big C. Kita pergi makan ice cream. Kita mari try ice cream baru. Kita dah keluar daripada Big C. Dia nak balik. Cik, cik dah nak tunggu. Ya Abu Ya Rabbi. Ya, terima kasih. Nanti jumpa pula dah. Kita orang Malaysia nak pergi dulu. Balik dulu. Banyak bela borong, faham? So, itu saja untuk vlog hari ini. Thank you for watching this video. And jangan lupa untuk subscribe. Jumpa di video akan datang. Bye-bye.